Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami dari kumpulan 19. Tajuk kumpulan kami ialah Tarian Liliput dan Bubu Suku Kaum Bisaya di Beaufort. Nama ahli kumpulan kami ialah Nur Hafiza binti Mat Saudi. Nomor matriks BA 19161125. Kemudian Nur Farhana Safinas binti Farizwan Wong. Nomor matriks BA 19161044. Dan Claudia Josephine binti Chen, nomor matriks BA 19161032. 1.0 Pengenalan. Malaysia merupakan sebuah negara yang dihuni oleh penduduk yang berbilang kaum. Kewujudan pelbagai kaum telah melahirkan satu kebudayaan yang begitu istimewa dan menarik. Secara umumnya, setiap kaum yang terdapat di dalam negara ini mempunyai bentuk dan asas tarian yang berlainan dan berbeza antara satu sama lain yang secara tidak langsung telah menjadikan tarikan kepada pelancong luar. Ini disebabkan tarian menjadi manifestasi kegembiraan dan sumber hiburan. Dalam menjalankan kajian mengenai seni tari suku kaum Bisaya di Sabah sebagai subjek utama, perkara yang akan dikaji dalam kajian ini ialah mengenai seni tarian Liliput dan Bubu daripada suku kaum Bisaya. Secara umumnya, suku kaum Bisaya merupakan kaum pribumi yang berasal dari barat laut dan sepanjang pantai Borneo, Malaysia dan tertumpu di sekitar daerah Beaufort, Sungai Padas, Sungai Klias, wilayah Persekutuan Labuan dan Sungai Limbang di timur Sarawak. 2.0 Permasalahan kajian. Berdasarkan kajian ini, saya telah merumuskan beberapa permasalahan penting yang akan dipertimbangkan di dalam kajian ini nanti. Antaranya ialah 1. Bagaimanakah sejarah asal-usul wujudnya seni tari suku kaum Bisaya? 2. Apakah fungsi tarian Liliput dan Bubu dari suku kaum Bisaya? 3. Apakah sumbangan tarian Liliput dan Bubu kepada masyarakat sekitar Beaufort? 3.0 Pernyataan kajian. Kajian ini dijalankan untuk meningkatkan lagi pemahaman masyarakat mengenai kepentingan tarian Liliput dan Bubu kepada masyarakat luar secara lebih mendalam berbanding hanya membacanya melalui internet, namun tidak difahami secara terperinci. Oleh yang demikian, melalui kajian ini, masyarakat khususnya generasi muda akan lebih mudah mengetahui sejarah asal-usul budaya tarian dari suku kaum Bisaya. 4.0 Soalan kajian. Terdapat 4 persoalan yang telah menjadi fokus semasa menjalankan kajian ini. Antaranya, 1. Adakah wujudnya tarian Liliput dan Bubu dapat mempengaruhi budaya hidup masyarakat suku kaum Bisaya? 2. Adakah tarian Liliput dan Bubu yang ditarikan mempunyai kaitan dengan upacara ritual? 3. Apakah fungsi tarian Liliput dan Bubu memberi kesan kepada gaya kehidupan masyarakat suku kaum Bisaya? 4. Apakah tarian Liliput dan Bubu memberikan sumbangan yang besar kepada komuniti ini? 5.0 Objektif kajian. Perbincangan kajian ini akan dibina melalui beberapa pelan tindakan, iaitu 1. Mengenal pasti asal-usul wujudnya seni tarian dalam kalangan suku kaum Bisaya. 2. Mengenal pasti tarian Liliput dan tarian Bubu serta fungsi seni tarian dalam kalangan suku kaum Bisaya. 3. Mengkaji sumbangan seni tariannya kepada masyarakat Bisaya di sekitar kawasan Beaufort. 6.0 Kepentingan kajian. Kepentingan yang akan didapatkan daripada kajian ini ialah dapat membuatkan kebudayaan seni tarian suku kaum Bisaya lebih dikenali ramai kerana sekarang masih ada generasi muda yang masih belum mengetahui tentang sejarah kebudayaan suku kaum Bisaya. Dapat membantu meningkatkan kefahaman masyarakat mengenai seni tarian suku kaum Bisaya dan memartabatkan budaya seni tarian setiap kaum yang ada di Malaysia. 7.0 Limitasi kajian. Kajian ini hanya membahaskan asal usul fungsi dan sumbangan seni tarian Liliput dan Bubu suku kaum Bisaya sahaja.
Oleh itu, kajian ini tidak membincangkan mengenai cara tarian ini ditarikan, musik yang digunakan, pakaian yang digunakan semasa menarikannya di hadapan khayalak ramai, dan mantra yang digunakan semasa tarian ini berlangsung secara terperinci. Hal ini demikian karena permasalahan dalam mencari bahan dan informan yang lebih berpengalaman luas untuk mendapatkan maklumat yang lebih banyak adalah sukar pada masa ini. 8.0 Metodologi kajian. Kaedah kajian yang akan digunakan adalah bersifat kualitatif, yakni penerangan bukan angka. Untuk mendapatkan data-data yang diperlukan, penulis akan mendapatkannya rujukan yang diambil daripada jurnal, buletin, dan keratan akhbar, yang diambil bagi menambahkan lagi maklumat mengenai seni tarian suku kaum Bisaya disebabkan permasalahan yang tidak dapat dielakkan, yaitu pandemik COVID-19 yang boleh membahayakan tahap kesihatan penulis dan informan jika melakukan kajian lapangan. Selain itu, rujukan daripada internet juga akan diambil daripada carian yang berkaitan dan mengikut garis panduan dalam menghasilkan artikel ilmiah. 9.0 Sorotan literatur. Melalui penceritaan orang-orang tua yang sempat berada di zaman di mana tarian Liliput masih digunakan untuk tujuan mengobati seseorang yang sakit pada masa terdahulu disebabkan pada zaman tersebut masih belum banyak tempat perubatan seperti klinik dan hospital yang memaksa masyarakat menggunakan perubatan kampung. Manakala tarian bubu pula sangat terkenal dengan tarian yang berkonsepkan bubu ikan yang selalunya diletakkan di dalam sungai ataupun parit kecil untuk mendapatkan ikan. Seni tarian Liliput dan bubu adalah merupakan tarian suku kaum Bisaya yang agak popular dalam kalangan masyarakat ini. Hal ini demikian kerana tarian ini mempunyai kaitan dengan perubatan menggunakan ilmu gaib dan menggunakan mantra atau jampi yang tertentu. Kedua-dua tarian ini membawa fungsi yang berbeza namun tetap mempunyai kesinambungan kerana melibatkan ilmu mistik atau ilmu gaib, namun sudah tidak diaplikasikan lagi pada masa sekarang kerana akan melanggar tuntutan agama Islam yang melarang perbuatan yang menyekutukan Tuhan yang satu. 9.1 Definisi tarian. Definisi tarian dari segi bahasa ialah gerakan badan serta tangan dan kaki berirama mengikut rentak muzik yang dimainkan. Manakala, tafsir ahli sejarah pula mendefinisikan seni tari merupakan sebagai gerakan yang berirama. Tarian boleh dimaksudkan sebagai seni lakon di bawah unsur kesenian dan dilihat di bawah aspek kebudayaan sesuatu masyarakat, dan gerakan yang dilakukan pula menggambarkan perasaan jiwa manusia. 9.2 Sejarah kajian. Bagi sesetengah masyarakat, setiap tarian yang diwarisi mempunyai makna yang tersendiri. Kebiasaannya, tarian-tarian ini diwarisi secara turun-temurun daripada nenek moyang. Setelah sekian lama kaum Cina, India, dan kaum yang lain menetap di Malaysia, tarian-tarian tradisi negara asal mereka juga menjadi sebahagian daripada warisan dan budaya Malaysia. Lazimnya, tarian yang terdapat di negara ini dikaitkan sebagai satu kebudayaan yang berbentuk hiburan. Tarian juga boleh digunakan oleh sesebuah masyarakat atau kaum bagi mengisahkan atau menceritakan kisah kehidupan mereka. 9.3 Latar belakang kajian. Di Malaysia, terdapat pelbagai jenis tarian sama ada dari segi tarian yang berbentuk tradisional maupun kontemporari. Tarian tradisional merangkumi beberapa tarian yang mengikut etnik dan ada juga yang mewakili kenegerian. Kaum yang pelbagai di negeri ini telah mewujudkan ciri-ciri kebudayaan yang unik. Tarian tradisional pula masih ditarikan di dalam acara-acara kesenian maupun majlis-majlis kenamaan. Mahupun begitu, tarian tradisional sering dihubung kaitkan dengan semangat ritual dan mistik. Kebiasaannya, tarian seringkali dikaitkan dengan iringan muzik.
Tarian dan musik bagaikan ritma yang tidak dapat dipisahkan. Selain itu, tarian juga dapat dijadikan sebagai suatu alat yang dapat mengeratkan perhubungan sesama manusia di samping memelihara tarian agar tarian-tarian dari suku kaum di seluruh Malaysia tidak ditelan zaman. Seterusnya, jenis-jenis tarian di Malaysia. Malaysia telah dikenali sebagai sebuah negara yang mempunyai berbilang kaum, yang terdiri daripada 3 kaum utama, yaitu kaum Melayu, Cina, dan India. Ketiga-tiga kaum ini sememangnya mempunyai adat dan budaya yang berbeza, dan sudah pasti adat dan budaya ini akan dapat dipelajari daripada masyarakat yang berbilang kaum. Terutamanya dapat dilihat daripada tariannya. Tarian dapat didefinisikan sebagai satu seni tari pergerakan badan, kaki dan tangan yang mengikut rentak musik yang telah dimainkan. Setiap tarian yang akan dipersembahkan dari setiap kaum mempunyai asal-usul dan tujuan yang tersendiri. Sebagai contoh, tarian Makyong, Bharatanatyam, bolak-balik, daling-daling, kuda kepang, ngajat, singa, sumazau, zapin, dan kipas. Tarian Makyong. Makyong atau dikenali sebagai Makyong merupakan salah satu tarian Melayu tradisional, dan drama tari Makyong ini adalah bentuk tari Melayu yang mempunyai unsur-unsur ritual, lakonan, dan tarian yang digayakan. Musik vokal dan instrumental, lagu, cerita, dan teks percakapan yang formal serta bersahaja. Tarian Makyong ini dipersembahkan adalah untuk dijadikan sebagai hiburan dan juga sebagai perubatan. Tarian Makyong ini dipercayai telah wujud sebelum kedatangan Islam lagi. Persembahan Makyong ini bermula dengan menghadap rebab, yaitu satu upacara dilakukan oleh seorang bomoh untuk mengelakkan daripada gangguan makhluk halus ke atas pemain dan penonton. Setiap satu cerita mampu dipersembahkan merentasi beberapa amalan dalam siri pertunjukan 3 jam. Persembahan Makyong ini akan dilakukan di sebuah panggung yang terbuka dan berlatarkan daun kelapa. Penonton yang datang untuk menyaksikan tarian Makyong ini akan duduk di 3 sisi panggung, manakala sisi yang keempat dihaskan bagi orkestra yang terdiri daripada pemain rebab, gendang kepala, kedua, dan tetawak. Tarian Makyong ini dipersembahkan berasaskan cerita rakyat tradisi. Tarian kuda kepang. Bagi masyarakat Jawa, panggilan bagi kuda kepang yang populer ialah jaran kepang. Kepada pertunjukannya yang dipersembahkan dengan menggunakan anyaman kuda. Tarian kuda kepang ini adalah sejenis tarian rakyat Melayu tradisional. Tarian ini adalah tarian warisan budaya Jawa dengan pengaruh Islam. Ciri Jawa jelas sekali kelihatan yang ada pada pakaian dan penari-penari, dan unsur Islam jelas pada jalan cerita itu semasa ditarikan, yaitu mengisahkan peperangan Rasulullah dan para sahabat. Penduduk Johor amat menggemari tarian kuda kepang, terutamanya dari berketurunan Jawa. Kuda kepang ini juga biasanya diperbuat daripada anyaman yang dibentuk seperti seekor kuda tanpa kaki, dan diperbuat daripada bulu yang dianyam atau kulit binatang yang diwarnakan agar kuda kepang tersebut nampak lebih menarik. Tarian kuda kepang biasanya menampilkan adegan prajurit yang diiringi oleh alat-alat musik seperti kendang, sarung, demung, ketuk, kenung, dan gong. Seterusnya, jenis-jenis tarian di Sabah. Tarian Sumazau. Tarian Sumazau adalah satu tarian tradisi bagi suku kaum Kadazan Dusun yang seringkali dipersembahkan pada pesta Tadau Keamatan, yang bermaksud hari penuaian, yang dirayakan pada setiap bulan Mei. Tarian Sumazau yang ditarikan adalah berdasarkan daripada corak penerbangan burung helang yang disaksikan oleh petani-petani yang sedang duduk berehat di sawah sewaktu musim menuai. Tarian Sumazau yang ditarikan adalah untuk mengucapkan rasa kesyukuran yang berkaitan dengan kegiatan menanam dan menuai padi, dan juga untuk menolak bala, menyemah semangat, serta mengobati penyakit.
Tarian ini akan ditarikan oleh kaum lelaki dan perempuan dengan memakai pakaian tradisional kaum Kadazan dusun. Semasa tarian dimainkan, akan adanya iringan paluan gong yang mempunyai 6 buah gong yang berbagai ukuran serta dengan satu gendang yang mempunyai rentak khusus. Tarian ini ditarikan dengan kedua-dua tangan diangkat ke paras bahu dan dikibar-kibarkan seumpama dengan kipasan sayap burung yang mengikut alunan rentak yang telah dimainkan. Tarian Sumazau ini biasanya ditarikan semasa menyambut hari keramaian dan di majelis jamuan. Namun tujuan sebenar tarian Sumazau adalah untuk menyambut kedatangan Bahambazon yang dikenali sebagai semangat pada dan dilakukan pada atau selepas menuai padi. Tarian Adai-Adai. Tarian Adai-Adai merupakan tarian tradisional bagi suku kaum Brunei yang pada dasarnya tarian tersebut merupakan suatu lagu yang membentuk pantun dan dinyanyikan beramai-ramai. Tarian Adai-Adai diciptakan melalui adaptasi lagu-lagu Brunei asli yang telah disesuaikan dengan irama dan suasana lagu itu dinyanyikan sama seperti lagu Adai-Adai. Tarian Adai-Adai adalah mengisahkan tentang kehidupan nelayan yang pergi menangkap ikan di laut sambil dinantikan oleh kaum wanita di pantai agar dapat bersama-sama membantu mengutip hasil tangkapan. Biasanya tarian Adai-Adai akan dipersembahkan dalam majlis keramaian dan mempunyai 4 pasangan lelaki dan perempuan semasa mempersembahkan tarian tersebut dengan diiringi oleh pukulan rebana dan gambus serta nyanyian. Pakaian yang akan dipakai dalam tarian ini adalah baju kebaya bagi wanita yang dipasangkan dengan gaun singkat paras lutut. Sementara itu bagi penari lelaki pula akan memakai pakaian sama seperti pergi ke laut dan topi yang berbentuk kon atau dikenali sebagai sirong, seluar singkat paras lutut dan sehelai kain pelikat yang akan disilang di bahu. Tarian suku kaum Bisaya. Tarian Sayau Bagarus. Tarian Sayau Bagarus merupakan salah satu tarian kaum Bisaya dan tarian yang terhasil adalah untuk mendapatkan hasil sagu yang diperoleh daripada batang pokok rumbia. Tarian Sayau Bagarus ini juga akan menunjukkan cara mereka untuk mendapatkan sagu, yaitu menebang pokok rumbia, membuka kulit rumbia, mengurus, memijak, serta menyaring. Proses dalam mendapatkan sagu ini telah mengilhamkan bagi masyarakat kaum Bisaya untuk mencipta sebuah tarian Sayau Bagarus. Tarian yang hendak dipersembahkan ini juga biasanya akan ditarikan dengan iringan musik seperti pukulan gong, kulintangan, serta canang. Tarian Liliput. Tarian Liliput ini dipersembahkan mempunyai tujuan tersendiri, yaitu ditarikan untuk mengobati orang sakit. Perkataan Liliput membawa maksud kepada mengelilingi pesakit semasa proses mengobati pesakit. Oleh sebab itu, tarian ini telah dinamakan sebagai tarian mengelilingi. Bagi masyarakat kaum Bisaya, mereka percaya bahwa sakit adalah disebabkan oleh ilmu sihir atau roh yang perlu ditarik balik dari badan pesakit tersebut. Semasa atau roh yang perlu ditarik dari badan pesakit tersebut. Semasa melakukan tarian ini akan dilaksanakan oleh seseorang yang dipanggil sebagai bomo serta pembantunya dengan bergerak mengelilingi pesakit sambil membaca jampi. Apabila selesai melakukan acara tersebut, pasangan penari akan mengelilingi pesakit sambil menari tarian Liliput sehingga pesakit sedar. Penari bagi tarian Liliput ini akan memakai pakaian hitam dan diiringi dengan alat-alat musik seperti gong, kulintangan, gendang, dan canang. Tarian Bubu. Tarian bubu merupakan sebuah tarian yang berkonsepkan bubu ikan dengan menggunakan bubu ataupun luka. Tarian bubu ini akan ditarikan oleh 6 orang penari, 4 orang pengalai, 4 orang pemusik, dan 2 orang penyanyi. Tarian bubu ini diamalkan oleh masyarakat setempat kaum Bisaya dan berpendapat bahwa tarian bubu tersebut mempunyai fungsi serta tujuan yang tersendiri terhadap siapa saja yang mengamalkannya. Tujuan tarian bubu dijalankan adalah untuk menghalau roh-roh jahat dan yang mempunyai semangat tersendiri untuk mengusir anasir-anasir buruk yang mengganggu masyarakat mereka.
Tarian bubu ini juga dijadikan sebagai alat untuk dipersembahkan di dalam suatu majelis yang dilakukan oleh masyarakat tersebut. Selain itu, tarian bubu berfungsi sebagai mengobati orang yang sakit. Seterusnya, masyarakat Bisaya di Beaufort. Penempatan utama bagi masyarakat Bisaya Sabah ialah di kawasan barat Beaufort, di sepanjang Sungai Padas, Gerama, Suasa, dan Padas Damit. Manakala perkampungan Bisaya di sepanjang Sungai Klias juga tercampur dengan perkampungan etnik dusun. Tom Harrison, 1962, yang pernah melaksanakan kajian mengenai etnik Bisaya di Sabah sebagai pesawa yang beragama Islam dan menduduki kawasan di sepanjang hilir Sungai Padas dan Sungai Klias. Tetapi, majoriti masyarakat Bisaya tinggal di Beaufort. Malahan itu, etnik Bisaya juga merupakan penduduk pertama di Borneo Utara yang telah menerima Islam sebagai agama mereka pada abad ke-13. Dapat dilihat pada hari ini, hampir kesemuanya masyarakat Bisaya Sabah yang menganuti agama Islam, manakala hampir kesemuanya masyarakat Bisaya di Sarawak menganuti agama Kristen. Manakala dari konteks negeri Sabah, masyarakat Bisaya dikelompokkan dalam rukun dusun karena hubungan pertalian yang begitu dekat antara etnik Bisaya dan subkelompok rumpun dusun yang lain, seperti bahasa yang dituturkan dan budaya yang diamalkan. Tidak hanya itu, masyarakat Bisaya juga mempunyai pengaruh yang dominan di Borneo, terutama sebelum dan pada zaman awal kemunculan Kesultanan Brunei. Oleh hal yang demikian, masyarakat Bisaya Sabah sangat banyak yang menetap di daerah Beaufort, Kuala Penyu, Sipitang, dan banyak lagi karena disebabkan penghijraan, perkawinan, dan pekerjaan di kawasan lain. Seterusnya, tarian Liliput. Dalam masyarakat Bisaya, tarian Liliput merupakan tarian yang sangat terkenal hingga ke hari ini. Pada zaman dahulu kala, tarian Liliput dipersembahkan atas tujuan tersendiri, seperti mengobati orang-orang sakit. Selaras dengan namanya, Liliput, yang membawa maksud kepada mengelilingi, yaitu pergerakan tarian yang mengelilingi orang-orang atau individu yang sedang sakit. Bagi masyarakat Bisaya yang terdahulu, mereka percaya bahwa penyakit yang menimpa mereka adalah berpunca daripada ilmu sihir atau gangguan roh jahat. Oleh hal yang demikian, pesakit haruslah dibawa untuk berobat, untuk mengeluarkan semula penyakit tersebut daripada anggota badannya. Semasa upacara tarian ini dilakukan, seorang bomoh serta beberapa pembantunya akan bergerak mengelilingi pesakit sambil membaca jampi ataupun mantra khas. Setelah selesai, para penari haruslah memakai pakaian tradisi yang berwarna hitam dan akan memainkan peranan dengan melakukan tarian mengelilingi pesakit, sehingga pesakit tersebut sedar sambil diiringi dengan musik daripada gong, kulintangan, gendang, dan juga canang. Pada zaman sekarang, tarian Liliput bukan lagi ditarikan atas sebab mengobati orang sakit, namun hanya ditarikan untuk menunjukkan bahwa tarian Liliput masih lagi wujud karena generasi baru yang kebanyakannya sudah tidak mengenai tarian ini. Gerakan tarian Liliput yang banyak dilakukan pergerakan berpusing-pusing menyebabkan tarian ini lebih mudah untuk ditarikan. Oleh hal yang demikian, tarian Liliput sudah sering ditarikan di mana-mana majelis karena ingin memperkenalkan kepada masyarakat, terutamanya generasi muda, agar tidak dilupakan karena zaman yang semakin maju hingga warisan semakin terhakis karena sudah dilupakan. Seterusnya, tarian bubu. Tarian bubu adalah merupakan tarian yang turut terkenal dalam kalangan masyarakat Bisaya. Ditarikan bersama dengan bubu ataupun disebut sebagai luka yang diperbuat daripada bulu maupun rotan dan biasanya digunakan untuk menangkap ikan, mempunyai hubung kait dengan ilmu mistik. Merujuk artikel yang bertajuk Interpretasi Bahasa Mantra Upacara Barasik Masyarakat Bisaya di Beaufort Sabah daripada Musnin Misdi 2019,
Kepercayaan kaum Bisaya yang dahulunya menyatakan bahwa tarian ini mempunyai sebuah kisah pada zaman nenek moyang yang terdahulu. Dikatakan, bubu yang digunakan itu boleh menari apabila sesuatu mantra dibaca kepada bubu berkenaan. Tarian ini akan dipersembahkan oleh 6 orang penari, 4 orang pengalai yang akan memegang bubu, 4 orang pemuzik, serta 2 orang penyanyi. Kemenyan akan dibakar sebagai tanda menyebut roh yang dipuja dengan mantra tersebut untuk berhibur dan menari bersama dengan merasuki bubu yang telah dipakaikan pakaian si mati dan beberapa aksesori tertentu seperti tempurung kelapa yang dianggap sebagai kelapa dan kaci pinang yang diumpamakan sebagai nyawa. Sebagai langkah untuk berjaga-jaga, sebatang penyapu dan daun tebawan turut akan disediakan sekali untuk memberhentikan orang bubu yang mulai menari dari kawalan serta untuk mengobati mangsa yang kerasukan karena tarian ini terdapatnya unsur-unsur mistik ataupun ilmu hitam. Maka sekiranya terdapat penonton yang menyaksikan upacara tarian tersebut akan mudah dirasuki roh jahat jika lemah semangat. Mantra yang digunakan ialah seperti yang berikut. Apabila bubu tersebut mula menari dan bergoyang dengan sendiri, adalah dipercayai bahwa bubu itu sudah dirasuk oleh roh si mati, dan para pemain akan berulang kali menyanyikan lagu ini dalam suasana yang bersukaria. Hal ini demikian karena untuk menghiburkan roh yang ada di dalam bubu tersebut. Namun tidak dinafikan juga, setiap daerah akan mempunyai lagu ataupun bacaan mantra yang agak berbeza. Tarian bubu ini akan ditamatkan apabila sudah tidak ada sesiapa yang sanggup untuk meneruskannya dan dihentikan dengan pukulan menggunakan batang penyapu atau ia akan berhenti dengan sendirinya. Ini contoh persembahan tarian. Seterusnya, adat, resam, dan pantang larang suku kaum Bisaya. Menurut artikel kajian yang bertajuk Adat, Resam, dan Pantang Larang Suku Kaum di Sabah ya daripada Siti Aida Lokin 2003 menyadarkan kita bahwa adat, resam, dan pantang larang merupakan peraturan yang sudah diamalkan sejak zaman dahulu kala bagi setiap masyarakat. Tidak dinafikan, setiap bangsa yang ada di dunia ini sudah pasti mempunyai adat, resam, dan pantang larang masing-masing. Meskipun berlainan karena peraturan ini dihasilkan berdasarkan pandangan dan pengalaman yang berbeza-beza. Secara umumnya, pantang larang diwujudkan dan berperanan dalam menegah seseorang daripada melakukan perkara yang mendatangkan kesan buruk jika tidak dihindari. Masyarakat Bisaya juga mempunyai adat, resam, dan pantang larang yang tersendiri daripada segi adat kelahiran, adat perkawinan, dan adat kematian. Apabila seorang wanita disahkan mengandung oleh bidan kampung, mereka dan ahli keluarga akan mula mengamalkan adat dan pelbagai pantang larang bagi memastikan keselamatan ibu dan anak yang ada dalam kandungan. Antara pantang larangnya ialah wanita yang memakai kain yang coraknya terbalik karena dipercayai bayi yang dilahirkan akan songsang. Suami pula dilarang berburu di hutan atau membunuh hewan ketika istri mengandung karena dipercayai menyebabkan anak dalam kandungan terkenan atau cacat akibat sumpahan daripada hewan tersebut. Wanita hamil dilarang memakan nanas dan cili karena dipercayai akan menyebabkan anak yang lahir berkudis. Dia dan suaminya tidak boleh memotong sesuatu barang hingga tembus karena dipercayai mulut anak yang akan dilahirkan sumbang. Ketika usia kandungan mencapai 7 bulan, wanita hamil berkenaan dikehendaki memakai pirwai atau selusuh, yaitu amalan bagi memudahkan bersalin. Wanita hamil mestilah berjalan-jalan serta terus membuka pintu dan tingkap rumah. Semasa berjalan menuju ke pintu atau tingkap pula, si ibu berkenaan tidak boleh berpatah balik ke tempat permulaan dia memulakan langkah sehingga pintu dan tingkap telah terbuka. Setelah bersalin, bayi yang lahir harus diberikan nama yang tidak boleh lebih panjang daripada nama ibu bapaknya. Bayi yang lahir pada bulan Safar harus ditimbang karena dianggap sebagai bulan yang mendatangkan banyak nahas, yaitu berlaku musibah seperti
kemalangan, dan wabak penyakit. Menimbang bayi juga tidak semestinya dilakukan selepas bayi dilahirkan, tetapi hendaklah diniatkan yang bayi tersebut akan ditimbang pada kemudian hari, yaitu setelah bayi berusia 1 tahun hingga 3 tahun. Sekiranya bayi lambat ditimbang, barang-barang yang perlu disediakan untuk disedekahkan kepada orang yang menimbang bayi turut akan menjadi lebih banyak. Antara barang keperluan dalam adat menimbang bayi ini adalah termasuk kain pelikat bagi bayi lelaki dan kain batik bagi bayi perempuan yang digunakan sebagai buayan ketika acara menimbang. Alat untuk menimbang pula adalah seperti kayu pemikul untuk memikul buayan bayi dan barang-barang yang hendak ditimbang. Barang-barang lain seperti buah kelapa, pisang, beras, gula, kopi, dan serta kue mue. Seterusnya, adat perkawinan. Bagi masyarakat Bisaya tradisional, terdapat 2 kaidah dalam mencari pasangan yang sesuai untuk anak-anak mereka, yaitu melalui cara miulung dan mengkaunan. Kaidah pertama yang digunakan adalah usaha menjodohkan anak-anak mereka sejak masih kecil atau ditunangkan secara tidak rasmi semenjak mereka kecil. Apabila anak-anak sudah dewasa dan tiada sebarang masalah dan bantahan daripada kedua-dua yang ingin dijodohkan, proses pertunangan akan terus dilangsungkan. Kaidah kedua pula ialah ibu bapa lelaki akan berusaha untuk mencari pasangan yang sesuai untuk anak mereka. Dalam proses ini adalah adat mengkaunan, yaitu merisik akan dilaksanakan. Ibu bapa akan menyerahkan tanggung jawab merisik ini kepada seorang wanita di kampung mereka yang sudah biasa melaksanakan tugas ini. Sekiranya risikan itu berhasil, langkah kedua, mongoy tujuh yang bermaksud pergi meminang akan dilaksanakan. Beberapa orang ahli keluarga yang tua akan dihantar untuk meminang anak dara yang dihajati itu. Selepas adat mengkaunan, langkah ketiga akan dilakukan, yaitu menghantar rombongan untuk membawa barang perhantaran kepada pihak perempuan atau disebut sebagai mongoy atut, ataupun adat bertunang yang dilakukan pada zaman sekarang. Selepas itu, diadakan pula perjumpaan antara dua belah pihak dalam satu majlis yang disebut mibaisan, yaitu bertemu besan bagi menentukan jumlah hantaran wang mas kawin dan perbelanjaan perkawinan sekaligus untuk menentukan tarikh majlis perkawinan yang akan dilangsungkan. Sekiranya perkawinan itu melibatkan perhubungan antara dua anggota seperti sepupu, pihak lelaki harus membayar pitas. Sekiranya melangkah mundur pula, pihak lelaki perlu membayar denda kataliban yang bermaksud melangkau. Selain itu, ibu daripada pihak perempuan juga boleh meminta pihak lelaki membayar permintaan khas untuk dirinya yang dikenali sebagai tinggalin nabun. Namun, apabila berlaku putus tunang, pihak yang memutuskan pertunangan harus bertanggung jawab membayar denda katigagan yang juga dipersetujui bersama demi menjaga nama baik keluarga masing-masing. Tarikh perkawinan pula akan dipilih setelah selesai musim menuai padi. Setelah selesai musim menuai padi, sekali lagi acara mongoy atut dijalankan untuk menghantar barang hantaran yang lebih lengkap kepada pihak perempuan. Majlis perkawinan akan berlangsung selama 5 hari, yaitu 2 hari di rumah pengantin perempuan dan 3 hari lagi di rumah pengantin lelaki. Pengantin lelaki akan menaiki usungan menuju ke rumah pengantin perempuan. Setelah hampir di rumah pengantin perempuan, usungan akan diturunkan. Walaupun begitu, pengantin lelaki dilarang untuk memijak tanah. Beliau akan diangkat oleh 2 orang ahli keluarga lelaki sehingga sampai di pintu rumah pengantin perempuan. Rombongan pengantin lelaki akan tidur di rumah pengantin perempuan dan adat ini dikenali sebagai kawin modop. Namun sekarang adat ini tidak begitu ditekankan jika rombongan lelaki memilih untuk pulang ke rumah setelah selesai majelis nikah. Ketika majelis persandingan berlangsung, pengantin akan memakai pakaian tradisional suku mereka, yaitu pakaian yang berwarna hitam dan perhiasan yang dibuat daripada perak seperti kumbamban, gelang kaki, serabang, sangau, tajuk, tali pinggang, dan rokok tembaga. Seterusnya, adat kematian.
Apabila berlaku kematian dalam sesebuah keluarga, jiran terdekat akan dimaklumkan terlebih dahulu. Kemudian akan diikuti penduduk kampung yang lain. Salah seorang daripada penduduk kampung akan memalu beduk di masjid atau surau yang berdekatan sebagai tanda untuk memaklumkan kepada penduduk kampung yang ada individu yang menetap di kampung tersebut telah meninggal dunia. Setelah berlaku kematian, ahli keluarga dilarang menunjukkan perasaan sedih dan tangisan yang kuat. Wanita yang sedang mengandung akan dilarang untuk mendekati jenazah, apatah lagi menyentuhnya karena dipercayai akan menyebabkan terkenan kepada anak yang ada dalam kandungan, yaitu akan mendapat penyakit yang disebut sebagai paing bangkai setelah anak tersebut dilahirkan. Hewan peliharaan di dalam rumah seperti kucing akan dikurung karena sekiranya kucing melompat ke arah jenazah dipercayai mayat tersebut akan menjadi hantu. Waris arwah pula dikehendaki untuk menyimpan dengan baik air baki mandian itu dan kain tutup muka jenazah karena baki air mandian akan digunakan untuk membasuh muka bagi menghilangkan rasa sedih yang berpanjangan. Setelah jenazah siap dikafankan, setiap ahli keluarga terdekat akan bergilir-gilir melakukan adat jumara, yaitu mengucup dahi, mencium tangan serta kaki arwah sebagai tanda penghormatan terakhir. Ketika jenazah dikebumikan, waris terdekat haruslah mengambil sekepal tanah lalu dibacakan surah Al-Fatihah dan surah Al-Ikhlas dan kemudian tanah itu akan diletakkan di dalam liang lahat pada bagian kepala jenazah. Ahli keluarga pula dilarang menyikat rambut di dalam rumah selama 7 hari karena dipercayai sesiapa yang mengikat rambut di dalam rumah akan pendek umur dan segera menyusuli jenazah yang baru saja dikebumikan. Alat usungan jenazah pula akan dimusnahkan selepas selesai pengebumian dan jika tidak dimusnahkan dipercayai akan berlaku kematian orang lain dalam waktu yang terdekat. Ahli keluarga juga akan dilarang tidur pada malam pertama selepas kematian karena boleh membawa kesusahan kepada roh. Barang di dalam bilik yaitu tilam, bantal dan kain arwah dibiarkan terhampar hingga 44 hari selepas kematiannya karena dipercayai dalam tempo tersebut roh arwah masih berkunjung ke rumahnya dan berada di tempat tidurnya. Di dinding bilik arwah pula digantungkan sangkut-sangkut daripada baki kain kafan yang disipul setiap hari sehingga menjadi 40 simpulan yang menunjukkan hari ke-40 selepas kematian arwah. Secara kesimpulannya, masyarakat Bisaya sememangnya kaya dengan adat tradisional dan pantang larang yang diwarisi daripada nenek moyang mereka. Meskipun terdapat beberapa pandangan yang menyatakan bahwa generasi muda Bisaya kini sudah tidak lagi sama seperti generasi terdahulu yang lebih banyak mengetahui mengenai adat istiadat, kebudayaan dan pantang larang dalam kalangan masyarakat Bisaya karena perubahan zaman yang sudah semakin modern. Namun itu, perkembangan dalam pendidikan modern dan agama Islam telah memberi peluang kepada generasi muda Bisaya menimba ilmu pengetahuan dan seterusnya mengukuhkan pengetahuan mereka dalam ajaran Islam dengan cara yang lebih mudah dibandingkan dengan generasi terdahulu. Kebijaksanaan mereka dalam mengekalkan adat tradisional di samping melakukan pengubahsuaian mengikut ajaran Islam dan perkembangan semasa menyebabkan masyarakat ini masih mengekalkan budaya mereka yang tidak bertentangan dengan ajaran Islam. Meskipun zaman sudah berubah, adat tradisional masyarakat Bisaya masih mampu bertahan daripada terus lenyap di bawah arus pemodernan, meskipun segelintir daripadanya sudah tidak lagi mengamalkan karena melanggari tuntutan agama Islam.